Kampung Panji merupakan sebuah perkampungan Melayu yang terletak di dalam daerah Kota Bharu. Kampung ini terletak berhampiran dengan kawasan perindustrian di pangkalan cepat serta bandar Kubang Kerian. Taburan penduduk di kawasan ini dipengaruhi oleh bentuk fizikal muka bumi, kegiatan ekonomi dan kemudahan sosial seperti pendidikan, kesihatan, kemampuan dan lain-lain. Kawasan di Kampung Panji mempunyai penduduk yang padat kerana kawasan ini amat berdekatan dengan kawasan yang mempunyai kemudahan awam seperti hospital, sekolah dan sebagainya. What's wrong? You've been asking but I don't have an answer. How come? I'm still thinking, let's pretend to fall asleep now. Kegiatan ekonomi penduduk di Kampung Panji. Kegiatan ekonomi utama yang dijalankan adalah daripada sektor kegiatan ekonomi sekunder. Kegiatan ekonomi ini adalah terdiri daripada sektor perkilangan dan pembinaan dan perniagaan secara kecil-kecilan. Kilang Rowako adalah salah sebuah kilang yang terdapat berdekatan dengan kampung ini. Ianya merupakan sebuah syarikat yang berasal daripada Jepun. Rowako telah ditubuhkan di Kyoto pada tahun 1958. Di Malaysia, kilang ini dikenali dengan nama Rowako Elektronik Malaysia Sendirian Berhad. Pada mulanya, ianya terletak di Shah Alam, kemudian berpindah ke Pulau Pinang dan akhirnya sekarang kekal di kawasan perindustrian pangkalan cepat di Kota Bharu, Kelantan. Kilang ini adalah sebuah kilang pengeluar produk semikonduktor elektronik kecil seperti transistor dan diode. Selain itu, terdapat juga sebuah kilang unit Malaysia sepenuhnya iaitu kilang AMIERA. Penduduk di kawasan ini juga menjalankan kegiatan ekonomi kecil-kecilan seperti membuka kedai-kedai makan dan kedai runcit secara sederhana. Kesimpulannya, ciri-ciri fizikal di sesebuah kawasan amat mempengaruhi kegiatan ekonomi di sesebuah kawasan. Faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di sesebuah kawasan terbahagi kepada dua, iaitu faktor fizikal dan juga faktor kemanusiaan. Faktor fizikal terdiri daripada bentuk muka bumi, iklim dan sebagainya. Manakala bagi faktor kemanusiaan pula adalah seperti teknologi, dasar kerajaan dan juga infrastruktur di sesebuah kawasan. Okey, kawasan di Kampung Panji ini mempunyai bentuk muka bumi yang terdiri daripada tanah pamah. Tanah pamah ini sesuai untuk pembinaan kilang, jalan raya, bangunan dan sebagainya.
faktor tersebut telah menjadikan kawasan di Kampung Panji ini sebagai kawasan yang mempunyai taburan penduduk yang padat. Aktiviti pembinaan juga banyak dijalankan di kawasan Tanah Pamah memandangkan kos pembinaannya adalah lebih rendah. Sebagai contoh, ianya dapat dilihat melalui pembinaan kawasan perindustrian di Pangkalan Cepa yang terletak berdekatan dengan Kampung Panji. Kawasan tersebut telah membuka banyak peluang pekerjaan kepada penduduk di Kampung Panji, khususnya kepada golongan muda, dan sekaligus dapat meningkatkan ekonomi di kawasan ini. Peace.